Baik, untuk mengikuti berita dari negeri di bawah payu, kita bersama Nur Hazimah Radik di Kota Kinabalu. Nur Hazimah, teruskan. Terima kasih Nur Afni di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Rakyat diajak mengambil pendekatan berdasarkan adat ketimuran untuk mencapai kata sepakat dalam sebarang perkara tanpa perlu melangkaui batas karamun yang sedia ada. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikara Amin Haji Mulia berkata, perselisihan yang tidak ditangani dengan pendekatan sepatutnya hanya akan mengeruhkan keadaan, lebih-lebih lagi dengan campur tangan pihak atau negara lain. Kita bukan 100% perfect, tetapi biarlah kita perbaiki kekurangan itu dengan cara kita sendiri, dengan adat kita sendiri, dengan kebijaksanaan pemimpin kita sendiri. Pemimpin di antara kita boleh berselisih pendapat, tetapi jangan sampai menjangkaui garis yang dibenarkan. Tan Sri Pandikara Amin yang ditemui pemberita RTM di Kota Belud berkata demikian ketika mengulas makna tema Sehati Sejiwa sempena sambutan Hari Malaysia 2015. Menurut beliau, kejayaan sebenar sesebuah negara adalah apabila negara lain melihat negara berkenaan konsisten dalam pelbagai aspek pembangunan. Bagi Malaysia, katanya, perpaduan masyarakat majmuk di negara ini sering menjadi bualan para pemimpin dunia setiap kali beliau menghadiri acara antarabangsa. POS Malaysia Berhad kini mempertimbang untuk melancarkan fasa ketiga Pelan Transformasi POS Sabah dan Sarawak PTPSS3. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari berkata, menerusi PTPSS3, POS Malaysia akan meningkatkan pendapatan melalui allowan tambahan Postman Community, menaik taraf Wakil POS Community WPK kepada status Postman Community dan memberi komisen serahan item POS Laju. Bagaimanapun katanya, penambahbaikan menerusi PTPSS3 dari 2015 hingga 2016 itu memerlukan peruntukan kira-kira RM20 juta. Harapan kita apabila dengan adanya Postman Community, ia dah pada masa yang sama dapat meningkatkan taraf kehidupan masyarakat di Ulu Bandar, terutama bagi pihak Postman tersebut. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan stem Sehati Sejiwa sempena sambutan Hari Malaysia dan Hari Kebangsaan 2015 di Pejabat Pos Besar Kota Kinabalu. Sebanyak 2 stem berkembar dikeluarkan dengan stem ilustrasi seni muzik dan tarian serta permainan tradisional selain stem bertemakan Malim Gunung. Stem ini boleh dibeli dengan harga RM1.20 dan RM1.40 setiap satu. Orang ramai berpeluang mendapatkan barangan keperluan dengan harga istimewa di 35 syarikat yang menyertai Karnival Jualan Istimewa sempena sambutan Hari Kebangsaan 2015 bermula hari ini sehingga hujung bulan ini. Antara syarikat yang terlibat ialah Pasaraya Survey Penampang, Solid Finisher Enterprise, STI Suria Sabah, Kedai Pakaian L Suria Sabah dan Mewah KK Management Corporation Wisma Merdeka. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan, Senator Datuk Sri Ahmad Bashah Hanipah berkata, syarikat terlibat juga digalak menawarkan harga yang jauh lebih murah untuk menarik pelanggan. Bagi KPDKK, kita nak supaya jualan harga yang istimewa ni bagi segi harga jualan. Tapi kalau syarikat-syarikat ni dia nak buat promosi ataupun mungkin nak menarik lebih ramai pengunjung, dia mungkin boleh buat tawaran-tawaran yang agak lebih selain daripada harga murah. Dalam sidang media selepas melancarkan karnival tersebut di Pasaraya Survey Penampang, beliau mengingatkan peniaga agar meletakkan tanda harga dengan jelas selain menawarkan harga yang tidak mengelirukan pengguna. Selain bertujuan menyemarakkan sambutan bulan kebangsaan, karnival ini bertujuan mewujudkan kerjasama strategik antara kementerian dan pemain industri dalam sektor pemborong dan peruncitan. Konvoi eksplorasi Hari Malaysia Sehati Sejiwa, anjuran Jabatan Penerangan Malaysia JAPIM sempena sambutan Hari Malaysia 2015 berjaya mencapai matlamatnya untuk mendekati golongan akar umbi menerusi komuniti Satu Malaysia K1M di seluruh negara. Ketua Pengarah Penerangan Datuk Haji Ibrahim Abdul Rahman berkata, konvoi yang bermula sejak 10 Ogos lalu telah memasuki ribuan kawasan dan daerah K1M di seluruh negara.
Di Sabah, konvoi ini berjaya menamatkan penjelajahan di kawasan K1M daerah Papar semalam. Perjalanan pergi balik sejauh 120 km dari Kota Kinabalu ini melibatkan 20 kenderaan dan 10 motosikal berkuasa tinggi. Konvoi ini satu daripada tanggungjawabnya adalah untuk kita mengajak masyarakat untuk mengibarkan jalur gemilang. Dan di samping itu, kita nak bersama-sama mengajak masyarakat untuk faham tentang erti sehati sejiwa. Dato' Haji Ibrahim ditemui pemberita RTM di Papar semasa mengetuai rombongan konvoi yang melibatkan hampir 70 orang ini. Sementara itu, Adun Pantai Manis Dato' Abdul Rahim Ismail menyifatkan konvoi tersebut dapat menyemarakkan lagi semangat mengibarkan jalur gemilang. Kita tidak mahu wujud bangsa lemah untuk menjadi sebuah negara yang maju, yang berpendapatan tinggi. Kita mesti mempunyai kekuatan. Kekuatan yang bermula daripada perpaduan rakyat yang berbilangkau. Konvoi eksplorasi Hari Malaysia Sehati Sejiwa akan ditutup secara rasmi dengan penyerahan jalur gemilang kepada Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak pada sambutan Hari Malaysia Peringkat Kebangsaan di Padang Merdeka Kota Kinabalu malam ini. Pendekatan Strategi Lautan Biru NBOS antara Angkatan Tentera Malaysia ATM, Polis Diraja Malaysia PDRM dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM mampu memperkukuh pertahanan dan kedaulatan negara daripada ancaman musuh luar. Ini termasuk operasi bersepadu antara ketiga-tiga agensi pertahanan dan keselamatan terbabit dalam menjaga Zon Selamat Timur Sabah (ZSON). Menurut bekas Panglima Brigad Kelima Infanteri Malaysia, KEMLO Kawi, Brigadier General Dato' Haji Jalaluddin Haji Manan, tidak berlaku pertindihan tugas antara ketiga-tiga agensi berkenaan ketika menjalankan operasi. Sebaliknya, kekuatan setiap pasukan digabungkan dalam operasi di S-Zone. Semua itu telah pun diselaraskan dan masing-masing tahu tugas masing-masing. Kita komplement satu dengan lain dengan cara yang betul-betul tersusun. Beliau bercakap dalam sidang media sepenuh perbarisan serah tugas Panglima Brigad Kelima di KEMLO Kawi, Putatan. Panglima 5 Brigad yang baharu, Brigadier General Dato' Pahlawan Haji Muhammad Anwar Rizaluddin, menggantikan Brigadier General Dato' Haji Jalaluddin yang bertukar ke Markas Tentera Darat sebagai Ketua Pengarah Rancangan di Cawangan Rancang dan Pembangunan Kuala Lumpur. Seterusnya, kita ikuti paparan pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 11 pagi ini akan berlangsung majlis perasmian Seminar Integrasi Nasional oleh Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak di Majlis Sutera Harbour, Kota Kinabalu. Sementara itu, pada pukul 3 petang pula, Dato' Seri Najib dijadual merasmikan bangunan Terminal 1 Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu. Pada pukul 8 malam pula, akan berlangsung majlis sambutan Hari Malaysia di Padang Merdeka Kota Kinabalu. Baiklah saudara, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Selamat menyambut Hari Malaysia. Kembali kepada Nur Afni di Angkasa Puli. Silakan.